Go. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, seven, tujuh. What is it? Six. Delapan, sembilan, sepuluh. What's Ilocano? Ah? What is the Ilocano? Sangapulo. Sangapulo. Oh, Indonesian. Se? Sepulo. 11. Sembilan. Seblas. Seblas. 12. Dublas. Oh. 13. 13. Tigablas. Go. 14. Empatblas. 15. Limablas. 16. Enamblas. 17. 17. 18. 18 19. 19. 20. 20. Very good. 30. 30. 30. 40. 40. 40. 50. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 70. 80. I don't know what's 100 on lap to 90. Okay. 80? 80. 9. De? Ah! De. De lapan. Pulo. 90. 9 pulo. I don't know 100. Bye-bye. Seratus. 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 Seratus.